Boleh komen Moody's downgrade Petronas rating daripada A1 to A2 last Friday. Apa kesan dia? Dan adakah kerajaan ada tindakan untuk naikkan balik rating ni? Ya, itu Moody's punya assessment. Tak semestinya Moody is right. Kadang-kadang orang ini buat assessment yang tak betul. Jadi kita tak boleh nak tegur mereka bahawa mereka bebas daripada segi apa yang kita lihat Petronas sedang buat sekarang ini. Saya yakin downgrading ini tidak akan menjejaskan progres Petronas. Tuan, adakah Malaysia bersedia untuk berdepan dengan penurunan penerapan ekoran daripada susulan kebergantungan minyak Malaysia kepada Petronas? Dia apa dia? Adakah Malaysia juga bersedia untuk diturunkan taraf ekoran daripada penurunan taraf Moody's? Turunkan taraf siapa? Penurunan taraf. Yalah, siapa yang penurunan? By creditors. By Moody's and... Moody, dia nak buat, dia buat lah. Kita tak buat. Jadi kerajaan mencakap mempelbagaikan? Kita tak semestinya put rating agency punya pendapat.